Okey, timeline, gancat kan. Kalau saya laju sangat, beritahu tau. Okey, firstly apa yang kena tuan-tuan buat apabila buka, pergi dekat bahagian file. Pergi dekat bahagian file, pergi dekat option. Ini ada setting yang cukup penting permulaan. Cukup penting kan, cukup penting. Macam ni lah, kereta Continental lah ni lah, kereta Continental masuk-masuk tu, start engine tu. Ha, masa nak bergerak tu, ialah tengok kan, apa ni, bird eyes punya kamera kan. Ha, rear kamera ke, front kamera, ha, lebih kurang macam tu lah. Ini cukup penting, kalau tak tengok ni, perik, terlanggar mana tahu kan, benda bernyawa kan. Okay. Lepas dah buka ni, dia dah ada view project option ni, pergi ke dekat bahagian display. Pergi dekat bahagian display, pastikan currency dia ialah Malaysia Ringgit. No? Tengok macam setting saya ni. No? Kalau yang mana yang dah lock, dah setting macam ni, okey lah. Tapi kena tahu lah. Ha, kan? Ha, no? Hal lain-lain tak apa. Hal lain-lain tak apa. Tak ada masalah. Currency saya. Sebab apa? Kita nak buat financial sekali di dalam satu baseline. Kerana bersama-sama dengan physical. Okey. Lepas tu seterusnya pergi dekat bahagian schedule. Iaitu bahagian schedule tengok time lah. Terpulang lah. Kalau katalah klien ataupun consultant dia nak ubah default time. Default start time ni. Lepas setengah ke 9:30. Tapi kena balance lah. Iaitu 8 hours. 8 hours. Ada setengah setting tu. Dia lupa nak pergi setting tu, dia jadi 6. Oh, jam. Bila 6 paham saja. Jadi kalau ada kontraktor, dia rugi ya. Dia tak ada buffer time. Kerja ibarat macam ribut. Fast track, jadi fast track. Kalang kabut semua. 6 jam. Sebab apa semua ni memimpin peranan kepada task name tersebut. Iaitu dia punya task bar. Okey, lepas tu hours per week 40. Dan days per month 60. Apa, sorry, 20. Ada apa yang tak faham tak? Saya tak faham, saya nak tutup eh. Yang lain tu biasalah, ini language apa sorry, proving, save apa semua ni. Tak apa, ini benda-benda saya nanti saya ajak. Save format, language. Kan, ini kita ambil dia lah kan. Lepas tu advance. Kan. Ada apa pasal apa nak tanya tak? Kan. Ada siapa-siapa ada masalah tak? Okey, satu lagi. Please make sure. Right. Okay. Ya, ya. Okey, nak tanya. Normally memang standard kita buat per minggu 5 hari bekerja ke? Bukan 6 hari. Okey, tak apa-apa. Yang tu nanti saya akan tunjuk setting di kalender. Kalender. Hak ni nombor 2 yang paling penting lah. Okey. Okey, satu lagi. Okey. Terima kasih. Satu lagi. Certain laptop yang bertaraf kayangan lah. Tapi ni lah sebab saja lawak kan. Yang OC punya ke, yang branded. Selalunya date ni dia akan setting UK. UK date. Terpulang lah. Bagi yang dah mahir dan pakar tentang date tu, kan terpulang. Dia nak setting macam mana? Nak setting UK date ke English date kan? Tapi macam saya ni, saya tak mau bagi keliru lah untuk saya lah. Saya setting English. Contoh dia 15 hari bulan 3 2021 macam tu. Sebab selalu ialah suap menyurat kan. Kadang-kadang kita buat dalam BI apa dalam BM kan. Terpulang kepada individu. Tetapi kalau kata nak ubah, kena ubah di sini dulu ah. Kena ubah dekat bahagian bawah kan. Bahagian bawah desktop tersebut sebelah kanan. Faham noh dekat bahagian jam tu lah. Dan yang untuk setting desktop tu kena set dekat situ dulu. Nak tukar pi ke English setting date. Kan. Kalau nak UK, setting ke UK date. Sebab apa? Ia mempengaruhi date start dengan date finish. Noh. Ini dari segi reporting lah kita nak apa nanti nak present kan. Nak present kepada klien, slide show ke apa semua, kadang-kadang takut tersasul. Ini pengalaman saya. Ini apa yang saya cakap ni adalah kelemahan daripada saya lah. Mungkin tuan-tuan
lebih pahit. Ha, lebih. Orang kata apa? Cun lah. Hello? Okay. Okay, yang menjawab persoalan tadi ya. Dan nombor dua ialah nampak lah. Tuan-tuan semua nampak kan? Mouse saya lah. Mouse saya bergerak lah. Ada indicate warna merah lah. Merah ke kuning lah. Ada tak? Tuan-tuan? Tak nampak. Tak nampak color merah atau kuning lah. Ah, cantik. Alhamdulillah. Okay. Sekarang mouse tu pergi dekat time scale. Letak dekat time scale lah. Lepas tu klik kanan tau. Okay, klik kanan. Lepas tu pergi dekat change working time. Ini cukup penting tuan-tuan. Cukup penting saya cerita lah. Cukup penting. Jangan abaikan walaupun dia simple saja. Banyak planner-planner gagal di sini. Banyak. Tapi nak macam mana? Nasi sudah jadi bubur kan? Ha, tak tahulah dia nak tai chi macam mana kan? Nak kutau dengan SO, tak tahulah kan? Okay. Mula-mula terpulang. Kalau katalah klien ataupun consultant, dia nak set hari bercuti. Hari cuti dia iaitu hari Sabtu dan Ahad. Okay. Pergi dekat work week. Boleh kan? Kalau siapa yang tak boleh, minta cepat-cepat beritahu saya ulang. Tak ori benda ni, tak ori kita ulang. Man, mula-mula tadi kita pergi tap dekat tas. Lepas tas tu kita tekan mana? Tap mana? Dah ni kita pergi dekat ni. Time scale. Nampak mouse ni? Time scale. Okay. Time scale ni. Okay, time scale klik kanan. Lepas tu pula pilih chain working time. Siapa-siapa yang tak dapat tak? Jangan risau, jangan panik. Cool, relax, enjoy. Kalau oh, tak nampak time skip. Okay, saya tunjuk sekali lagi lah. Ni, nampak tak mouse saya ni? Tolong buka puan yang bertanya tadi. Saya tak nampak cik. Tekan kat mana untuk time scale? Mouse saya nampak tak mouse saya ni? Tak. Mouse saya ni nampak. Dekat finish. Dia rasa tu. Tak ada. Dekat kesel ni nampak tak juga. Ha, tak ada. Tuan kena gerak-gerak sikit biar dia tak nampak mouse tu. Okey. Lepas tu, klik kanan. Okey, letak mouse tu, lepas tu klik kanan. Okey, faham. Okey, dia keluar macam saya tak? Ada. Okey, lepas tu pula pergi select dekat change working time. Dia keluar table ni lah. Change working time Ada semua. Semua bagi sama macam saya Ada. Okay, apa yang kita perlu buat, katakanlah saya ni umbiha konsultan lah. Contoh konsultan lah, okay. Kalau sendiri kena setting cuti Sabtu Ahad lah kan. Sabtu Ahad, okay. Pergi dekat work week. Okay, work week, semua dah klik lah work week kan. Work week, lepas tu pergi dekat details. Ikut lah details lah. Details. Lepas tu klik. Klik details. Okay. Apa yang tuan-tuan nampak? Siapa pandai? Siapa nak volunteer untuk part ni? Kan? Tak apa, jangan takut. Siapa nak volunteer? Apa yang kita perlu buat untuk setting cuti Sabtu Ahad? Okay, tak apa. Saya tunjuk lah. Mungkin tuan-tuan perempuan malu. Apa ya? Ulang. Check working time untuk public holiday. Check working time. Okay, mula-mula tu. Okay, sekarang Sunday. Sunday tu kena letak select days to non-working time. Lepas tu okay. Okay tau. Tak apa, kita buat orang tak apa ikut step. Bodoh pun tak apa. Kan? Sekurang-kurangnya kita refresh otak kita kan. Okay, lepas tu sekali lagi klik dekat detail juga. Okay, hari apa pula? Sabtu kan? Okay, pergi kat Sabtu.
Okay. Sabtu, okay, klik sekali lagi, set days to non-working time. Okay juga. Okay, ya. Lepas tu, okay. Lepas tu, pergi dekat detail. And make sure Isnin kerjalah no default time of this day, Selasa, Wednesday, this Thursday and Friday ya, yeah, no. Okay. Ha, yang bawah ni set day to this specific working time ni, okay, dia bermaksud macam ada kerja tambahan ke apa semua kan, ataupun contoh hari cuti Agung nak kerja. Ha, klik kat sini. Kan? Tapi masa hari cuti Agung tu kita dah set jatuh cuti. Tapi kita nak kerja mungkin ada force task ke apa ke kan, bagai-bagai lah. Contoh ada barang delivery on site ke apa semua, terpaksa turun kerja. Ha, tak apa. Kita set sini. Bila kita set sini, kita note lah kat sini pukul berapa mai. Katakanlah half day saja kan. Half day. Ha, letaklah 1 hingga 5 contoh kan. Contohlah kan. Ataupun dia perpanjangan. Rehat saat kata 7 sampai 10 malam. Sorry ya. Sorry. Contoh. Okay, no? Contoh lah. No? Lepas tu saya okay. Ya, no? Okay, tanya tu saya ni saya tak tekan lah. No? Okay. Bagaimana pula dengan kontraktor? Ya? Kontraktor. Kan? Kontraktor, dia mestilah cuti satu hari saja kan? Kan? Okay. Satu hari. Pun sama juga, pergi dekat work week. Pergi dekat details. Okay, kontraktor. Cuti hari apa? Hari Ahad saja kan? Okay, hari Ahad dah setting kan? Tapi Sabtu kena kerja, ha? Kontraktor kena kerja, ha? Sebab memang di dalam kontrak pun ada bagi tahu kan, dia dah bagi tahu secara general lah kan, melalui duration dia tu kan, berapa-berapa kan. Sebab apa? Di dalam kontrak yang kita sign tu, masa tender pun kontraktor kena isi juga kan duration kan, tapi kena make sure duration tersebut adalah menepati bersamaan dengan work problem. Kat sinilah konsultan dan klien kena main peranan untuk check CPM pihak kontraktor yang lepas submit tu masa first time tu, masa kick off. Kat situ kena main peranan. Dekat sinilah bermula yang putik-putik berlakunya atau apa, lakonan kan. Kat situlah planner dia akan mengintai tingkap-tingkap para klien ni, adakah tahu tak tahu. Adakah ada nulis tak ada nulis tentang Microsoft Project. Dan CPM yang dihantar melalui hard copy. Kat situlah. Kalau bagi yang klien yang pandai dan cekat dan mahir tentang ni, dia akan teguklah tengok siapa tak sama. Aset kalender cuti hari apa? Okay, saya cerita sini ya. Ada juga certain contractor dia set satu minggu 2 hari cuti. Kat sini saya kata tu kita kena ada knowledge. Every players kena ada knowledge tentang Microsoft Project. Itu yang saya bagi penekanan bahawa Microsoft Project ini penting. Semua kena tahu, semua parties kena tahu. Tak kira arkitek ke, consultant ke, developer ke, manager apa semua. Sebab apa? Saya pernah facing benda ni. Apabila klien minta feedback daripada consultant cepatnya tulis surat. Okey setuju, okey setuju, okey setuju, okey setuju. Padahal tu contractor letak apa-apa. Contoh seminggu 2 kali cuti. Apa efek dia? Siapa tahu? Okey, siapa tahu? Saya buka. Kan, siapa kita sama-sama? Kita sama-sama jadi kata apa? Host. Siapa tahu? Kenapa kontraktor cuti 2 hari? Atau tu apa advantage dia? Siapa tahu? Kalau dia buat kerja hari Sabtu, tapi kita dah anggap Sabtu tu tak kerja, jadi dia akan nampak dia akan dapat senang ahead selalulah. Dia advantage dekat situ. Advantage lah. Okay, contoh dia macam ni, katakanlah dia cuti seminggu 2 kali. Tetapi hari Sabtu dia kerja. Jadi advantage bagi dia lah untuk reporting nanti masa nak update tracking schedule.
Lepas tu satu lagi, lah ni kan dah jadi satu wabak bagi kita kan. MCO, EOT. 43A. Force major. MCO ni. Ni perpanjangan lagi ni. Kat situ lah advantage bagi mereka. Bagi mereka untuk claim lebih lagi. Faham tak? Tak apa, nanti pelan-pelan. Nanti tuan-tuan perempuan akan nampak lah benda ni. That's why kontraktor dia kena letak, katakanlah dia dapat tender tersebut, menang tender lah. Dalam tender tu mesti, masa masuk tender mesti dia letak duration, berapa lama, lepas tu pula dia punya contract cost dia berapa lama, dia estimate apa semua kan. Contoh katalah 136 hari. 136 hari dia kena set. 136 hari dia tak boleh lebih dan kurang, tak boleh, tak boleh. Lebih dan kurang sebab apa, dia dah melanggar kontrak-kontrak perjanjian. Sekiranya benda ni berlanjutan hingga ke muka pengadilan, berlakulah politikah. Dah. Okey, okey. Berlakulah pertikaian. Kat sini gedebak-gedebuk. Itu pasal klien kena main peranan. Kontraktor pun janganlah ambil kesempatan. Kan? Sebab apa? Every benda yang kita memanglah bolehlah tai chi, tapi biarlah tai chi itu reasonable. Yang berpatutan. Janganlah menggunakan mazhab-mazhab yang tak betul. Nah? Okey. Macam mana kontraktor saya nak set? Ahad saya nak declare sebagai kerja. Sabtu sebagai kerja. Okey, pergi dekat use project default time for this day. Lepas tu key in. Specific. Sebab apa? Sebelum ni Saturday kita cuti kan. Jadi kita nak set untuk kontraktor Sabtu dia kerja. Okey, pergi dekat specific work. Yalah, sebab kita nak reformat balik, kita kena pergi set macam contoh tadilah, macam contohnya overtime tadilah. Ni kira macam dia kena kerjalah daripada asal ni. Asal kita buka tadi tu Sabtu dia cuti, tapi kita nak kerjalah sebab ni kontraktor. Okay, select dekat set day to this specific working time. Lepas tu pula dia kena masuk time lah. 8 to 1 PM. Lepas tu 1. Sorry. Minta maaf. 12. Lepas tu dia rehat dah masuk now. 1 PM to 5 PM. Lepas tu set okay. Okay, nampak? Semua boleh faham ah? Okay, lah ni saya nak set program yang kita nak buat ni, semua set yang sama ikut saya. Ahad saja kita cuti lah. Okay. Boleh eh? Tuan tak nampak apa yang tuan tulis yang satu tadi tu, tuan gerak kat mana? Sebab yang dia macam start slide ni. Oh, sorry. Okay. Oh. Dia start. Okay. Saya ulang. Okay, saya ulang balik. Pergi masuk balik dekat details. Lepas tu pergi dekat Saturday. Yang kita nak ni lah. Kita nak kerja. Lepas tu pula set dekat this specific working time. Boleh dapat dah? Dekat peringkat ni boleh dapat tak? Ada yang tak dapat? Boleh. Ada? Cik Din? Tuan. Orang lama ni kita kena ni juga sebab mereka ni menyumbang dalam construction industry kita ni. Cik Din, Tuan TS kita. Boleh? Apa Cik Nasrul, kita lah ni sebagai kontraktor ke konsultan ni memang kena tetap satu lah. Okay, kita jadi kontraktor. Kita jadi kontraktor. Kontraktor. Kita akan bercuti cuma hari Sunday saja. Ahad. Yes. Saya orang tua ni macam dia ikut Kedah. Kita penting ke? Jumaat Sabtu cuti. Izin lama ni lah dia ada sentimental value dah. Dia orang ni lah yang membolehkan terhasilnya MAQ kan. Terhasilnya ISO apa semua ni. Kalau tak ada orang lama, kita pun buat sembrono saja. Hentam keropok lah. Betul tak Cik Din? Betul tak Tuan TS? Setuju. Tak ada yang lama, tak ada lah baru kan. Bye-bye lah cakap kan. Betul yang ingat. Bill Gates pun sama juga. Kalau tak ada hujung pokok yang tahun 1954 tu, dia pun tak tahu nak buat. Dia pun tak tahu. Dia pun tak ada cari makan. Okay, kita buat itu panjang cerita lah. Panjang ni banyak. Teoretikal dan banyak tak apa. Benda-benda teori ni tuan-tuan perempuan sendiri dalam Google. Berlambak kan. Berlambak.
Tuan, dalam ya. Kes ni, Tuan dah set ke Isnin dengan Jumaat, Isnin sampai Jumaat tu kerja? Saya tak perasan yang tu tadi. Sorry, terlepas. Dalam kes yang ni, Isnin sampai Jumaat tu, ya. Tuan dah set ke dia hari bekerja? Okay. Dan ni kita set. Kita set ni, kita as a contractor lah. Kita set okay. Apa ni, Isnin sampai Sabtu kerja. Isnin sampai Sabtu. Ha, tadi Tuan dah set ke? Isnin sampai Sabtu tu Tuan dah set tadi eh? Dah select ke? Saya dah set dah nampak. Okay. Dah nampak tak? Okay. Sekarang dekat screen tuan-tuan tu pastikan non-working punya indication warna okay. Grey eh. Okay. Warna grey. Okay. Warna grey tu menunjukkan tak kerja. Betul? Okay. Kalau yang indication warna putih tu adalah bekerja. Okay. Okay. Oh, betul, maknanya, semua, maknanya dia dah default. Dia dah default lah kat situ. Maknanya sekarang yeah. Senin yang putih apa semua tu dia dah default lah. Maknanya dia dah memang working lah. Default. Okay. Yes, okay. Tu nampak tak? Okay. Nampak tak dekat sebelah kanan. Dekat sebelah kanan tuan-tuan kanan sekali tu dia tulis tu based on default work week on calendar standard. Okay, baik. Okay, faham kan? Okay. Sekiranya. Okay, satu lagi lah. Okay, yang ni kira ini orang tak apa, seringan lah. Sekiranya tuan-tuan ada berbagai-bagai jenis bentuk program. Bagai bentuk program. Jadi tuan nak save dalam berlainan folder lah, maksud berlainan kalender. Tuan-tuan pilih dekat bahagian create new ni. Create new calendar. Tuan-tuan penyih lah apa pun tuan-tuan suka tuan-tuan nak bubuh. Apa? Calendar double track JKR 1 contoh. Calendar double track apa ni? Sam Darby ke apa kan? Tuan-tuan buat sendirilah. Nanti kalau katalah tuan-tuan nak buat juga ada incoming lagi projek JKR ke apa, tuan-tuan boleh pakai. Contoh. Faham? Tapi yang ni saya set standard saya lah, standard. Kan standard lah kan. Faham ah? Faham ah? Faham semua? Faham. Okey. Tak ada siapa yang tertinggal kan? Kalau ada tertinggal bagi tahu. Tak apa, jangan kalut, kita tak payah kalut. Ialah kita ni semua hidup. Ni dah best part pun dah wujud dah, best part. Nanti saya akan buka lah kalau siapa yang tak faham ni nak masuk best part, saya akan share link lah. Masa saya share link dekat batch 2 batch 1, tapi batch 1 lepas tu depa tak masuk dah batch 2 sebab batch 1 tu banyak yang dah expert, cuma depa nak tahu saja. Depa nak tahu macam mana, depa tanya saya macam mana boleh wujudnya decimal, macam mana boleh wujudnya percent weightage, macam mana boleh wujudnya saya JV sekali dalam satu baseline boleh ada pula physical dengan cash flow. Itu hal lain daripada expert. Terpulang lah pada ini bila saya ni buka saja kan. Okay. Macam mana kita nak insert untuk cuti khas? Macam cuti agung, cuti raya, Deepavali lah, apa bagailah cuti kan. Cuti-cuti khas lah kan. Kita pergi dekat ni. Ni lah bagian ni lah. Apa ni? Exception lah tuan-tuan lah. Exception lah. Okay, pergi ke bahagian exception ni, type lah. Type cuti, apa ni, Raya Haji. Sorry. Raya Haji. Contoh katalah Raya Haji itu apa, 25 lah kan. Contoh. 25. 25, 6 kan. 25, 6 kan. 25, 6, 27. Saya Raya Haji apa? Lupa lah Raya Haji. Raya Haji tu. Sorry. 20 bulan 7 kan. 20 bulan 7. Terpulanglah kalau siapa yang nak berkorban betul-betul kepada syarikat nak cuti sehari saja. Bolehlah sehari kalau katalah company tu bagi 2 hari sampai 2 hari sajalah. Ni subject to SO approval lah kan. Yeah. Nampak tak? Kalau cuti khas ni dia akan indication macam ni. Tengok dekat legend tu, no? Boleh faham?
Tak apa, kita ni basic-basic dulu. Saya tak mau pergi serabut-serabut sangat ni. Sebab apa? Perjalanan kita ni jauh sangat ni. Jauh. Banyak lagi. Banyak. Okay, banyak. Tuan. Ha, lagi satu. Ini saja saya tanya je lah. Benda ni pun senang je apa. Maknanya sekarang ni Sabtu ni tuan set kerja kan? Sabtu sekarang ni tuan set kerja lah. Sebab dia putih tu. Betul? Ya. Kerja. Kerja. Kita as a main con lah. No, no. Tapi kalau kata subcon, dia nak bagi program dia, hang kena kerja semua. Aku tak kira. Nasib hang pandai-pandai hang nak cuti. Ha, memang kita kena detector. Dengan subcon kita kena detector. Aku payah hang. Sebab apa aku bayar aku nak. Ya. Macam mana kalau kita nak set Sabtu semua cuti? Saya cuba nak tahu, cuma nak tahu je lah. Macam mana kalau nak set Sabtu tu semua cuti? Sabtu saja cuti ya? Tak. Okay, tak, Sabtu tu cuti sekali lah kiranya. Sekarang ni Isnin sampai Sabtu kerja. Tapi kita nak cutinya Sabtu Ahad. Jadi macam mana kita nak buat Sabtu tu cuti sekarang ni? Dan working. Oh, Sabtu lah. Macam mana nak buat Sabtu dan working? Tapi dekat work week. Dia tadi dekat work week tadi balik. Work week. Biar sekejap. Sekejap. Okay, masuk balik. Start balik. Pergi dekat chain walking. Chain walking kan. Chain walking, lepas tu pergi dekat work week. Okay. Lepas tu details. Lepas tu select Sabtu dulu. Sabtu. Dah select Sabtu lah. Okay. Lepas tu pula klik ni, klik bawah sekali tu yang ni. Set okay. This to those to this specific working time. Putih kita awal jadi Brazil lah ni. Okay eh. Boleh. Apabila set ni ni, key in lah. Key in time, waktu dah time pukul apa, pukul apa. Habis pukul apa. Boleh? Boleh tak? Okay. Lepas tu okay. Nah, cuba tekan okey. Okey. Lepas tu Sabtu jadi warna apa? Minggu Sabtu. Dilap tadi tu tuan. Saya rasa dia nak hari Sabtu tu hari bercuti rasanya. Oh, dia nak hari Sabtu cuti dah. Okey, mana nak cuti dua? Nak cuti seminggu dua kali. Nak cuti seminggu dua kali. Cuma nak tengok ya kalau benda tu jadi. Buat cuti dah, buat cuti. Ini sampai tu ni. Okay, sorry. Saya mana nak beli ni. Okay, kita pergi sekali lagi. Buka macam besar tadi. Lepas tu, select Sabtu. Okay. Lepas tu pergi dekat ni. Now working time. Set this to now working time. Lepas tu okay. Cuba tuan okay. Tuan okay tengok. Tuan klik okey. Jadi ya. Okey. Nampak ni saya punya tu cuti tu. Kan dia masa jadi. Okey. Lain ni kita tuan, nak tuan. Apa ni satu kerja. Ya. Yang tadi yang 20 hari bulan tu, yang cuti raya haji tu. Sebab kenapa saya punya tak boleh block lah. Dia tak boleh block cuti tu, 20-21 tu. Dia still pergi 31. Dah abang tak boleh finish. Abang raya Hindu tu, abang boboh sampai 31. Abang kena pergi collect, abang kena pergi select juga dekat finish. Kena set dia dekat finish. Pergi dekat finish. Tak boleh. Okay. Apa ya? Start 20. Start 20, lepas tu finish pun setting juga. Finish pun ada 21. Cuti 2 hari lah. Alright. Boleh? Okay. Lepas tu dia jadi macam mana? Sana. Ya. Dapat relax, santai. Dia tak boleh letak dekat tu eh? Macam mana?
dia kena type juga ni. Ah, kena type dia tak boleh. Oh, dia bukan macam Excel bang. Dia tak boleh. Dia kena, kita kena tuntukan, kita kena command lah. Command. Ha, macam tu lah, lebih kurang kan. Kita ni sebagai komrad lah kan. Kita sebagai komando ni. Okay. Okay, Alhamdulillah. Okay. Semua dah set Ahad saja cuti ya. Ahad saja. Ada yang pergi cuti 2 hari tak? Ahad saja cuti ya. Ada siapa yang cuti 2 hari? Tuan. Bagi dia ini penting ni, setting ni cukup penting ni. Ya. Apa ni? Fauzan. Nak tanya, yang untuk exception ni, kalau katalah macam projek tu ambil masa 3 tahun kan. So, okay. Macam kalau kata apa ni public day kena declare 3 tahun lah. Kena declare siap-siap lah. Okey, katalah 2022, 2023. Yes. Okey. Katakanlah macam contoh COVID ni darurat. Ha, boleh kita tengah berjalan-jalan ni pun kita boleh in darurat. In masuk. Kan apabila kita dapat FAQ, apabila kita dapat FAQ daripada KKR kan, ada ataupun daripada Muhyiddin Yassin kan, duduk cerita bla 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 tu kan, dah keluar FAQ tu langsung note lah. Kat ni kat kalender ni kan, reception ni. Benda-benda ni nanti kita nak kira balik di hujung-hujung. Kita nak track record balik kan. Okay, faham. Okay, faham. Okay. Kalau ada cuti buat semua tu, key in kan. Tapi yalah habis lah cerita dia. Kira kontraktor lepas ni boleh cari makan. Dia dah bocok soalan lah. Tapi yang pertama, dalam industri kita ni, kita kalau boleh kita elakkan daripada ikam-menikam lah kan. Pertikaian dan pertelikahan tu tetap ada. Tapi kalau ialah kita nak benda ni, dia jadi orang tak apa, soft spoken. Selesai dengan cara yang harmoni, yang jangan tikam-menikam. Sebab kawan tu yang nak siap. Kawan tu lah yang membina kerjaya kita kan. Kawan tu lah yang menaikkan kita ke peringkat tinggi kan. Kawan tu lah yang menaikkan KPI kita apa semua. Jadi jangan hancurkan footprint kita. Contohnya tu. Kalau boleh tu bawa berbincang. Kalau boleh external kan. Kalau boleh internal kan. Macam tu cerita dia kan. Cerita dia ibarat macam cerita perang lah. Cerita perang, movie perang dan strategi game. Macam tu lah. Okay lah. Okay, boleh saya proceed lah. To the next step. Boleh. Hello? Sila. Okay, off sila lah. Okay lah. Okay, dah semua dah setting lah. Setting okay lah. Okay. Dan ni kita dah nak start, nak berjalan lah ni. Tadi dah kita dah check letak mana side mirror apa semua, lampu brick apa semua menyala apa semua. Ini kita nak bergerak dah ni. No? Side mirror yang hek no. Jangan cakap lah. Okay. Task name. Dekat sini. Tuan-tuan kena masukkan dia punya aktiviti dia dalam ni lah. Ha, kan. Kat sini lah dia panggil work breakdown structure ni. Yang tadi slide saya tu kan. Kena pasti apakah dia punya method statement. Yang tadi tu ada seorang abang tu kata nak tahu dia punya flow dia kan. Ha, task name dia ni. Task name dia ni. Tuan-tuan tak payah tag banyak-banyak yang macam saya bagi task name yang apa ni, soft copy tu kan. Yang apa projek cukup tiruan tu. Tak payah. Tuan-tuan. Sekejap. Tuan-tuan type ikut macam saya ni. Ni. Yang saya bold ni ya. Yang kuning tu kan, pembina rumah banglo, kemudian ramai rancang, permohonan permulaan. Type ni sahaja. Jangan duk pi kata-kata duk bubuh duration lah, start lah, finish date lah apa tak. Type ni dulu, no? Type ni dulu. Sampailah apa ni ID. Ha ni, tapi ni kita panggil ID tau ni. Sorry ya. Yang ada ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sampai 10 ni kita panggil ID. Yang WBS ni nanti saya ajar. Yang WBS ni adalah coding ni lah, coding. Coding ni lah, insert di dalam ni lah. Coding ni pecahan-pecahan lah. Sub-sub task kan. Yang mana yang pernah buat tesis, dia tahulah
subtask ni sekian berapa? 1.1, hari ni 1.2, 1.21, 1.23 lebih kurang macam tu lah. No? Nanti key in dulu subtask name. Sampailah ID 10, iaitu kerja-kerja terlibat. No? Okay. Nanti dah habis ni beritahu no. Kita just type je dulu tuan kan? Ya. Type je. Apa tak apa. Nak jadi pun jadilah. Kan? Nanti kita akan berkongsi. Kan? Type saja. Type dekat task name tau. Jangan biru type dekat duration lah apa. Tapi duration ni dia naik number lah. Number start kan. Tapi type dekat task name. Jangan pi kacau apa-apa dekat apa ni indication. Ha, ni I ni. I ni indikator lah. Ha, lepas tu yang ni task mode. Yang ni WBS. Tak apa. WBS ni tak ada. Sabar saya buang. Saya hide. Okay. Kita pergi nampak standard lah. Standard mood. Standard mood view dia lah. Okay. Ni yeah, siap tak? Siap dah. Okay, okay bagus. Tak bagus. Siap. Tak ada. Siapa yang ada belum lagi? Belum habis type? Tak apa pelan-pelan. Ya, tak apa. Jangan risau. Tak apa. Tak ada masalah. Relax, tenang, cool. Sebab to be a good planner, saya cerita kan. Confirm tak boleh buat dalam waktu stres. Confirm. Akan termiss. Termiss satu angka ke? Titik perpuluhan ke? Akan go hit ghostan, saya cakap. Itu pasal nak buat planner ni dia kena tenang. Dia ibarat sebagai writer tau. Writer nak menghasilkan satu buku yang menarik. Sampailah Hollywood ambil buku dia tu, buatlah blockbuster punya movie lah. Contoh. To be a good planner ni dia kena tenang nak buat program tu. Jangan ada kacau-kacau. Ini perasaan yang saya lalui lah. Tak lah tuan-tuan yang jenis independent yang jenis boleh gasak apa semua ni. Itu adalah satu kelebihan yang Allah bagi kat tuan-tuan perempuan. Satu gifted lah. Tapi bagi saya ni, saya nak buat scheduling ni kena ada yang tenang. Kadang-kadang malam-malam, pukul 10, 11 kan, kadang-kadang bangun buat tahajud ke apa tu. Saya berdarah kan. Dah tutup. Ha, dengan izin Allah Ta'ala. InsyaAllah dia akan bantu. Pasti dia akan bantu. Percayalah. Tuan-tuan lah. Ada yang dah siap semua? Okay, dah siap semua? Okay. Dah. Okay. Apa yang saya buat ni, jangan tengoklah, jangan abaikan. Jangan ambil pot lah. Apa yang saya buat ni lah. Sebab benda ni hak yang hak lama kan. Sekejap lah. Jangan ambil pot. Dan jangan duk tanya lah. Sekejap lagi borang tanya lah. Jangan ambil pot lah. Sebab saya nak reset balik. Okay. Dia akan jadi macam ni kan. Dia akan jadi kira mana bahagian duration, start, finish, processor. Tuan-tuan punya kosong kan? Betul tak? Betul. Jawablah. Ada yang muncul. Ada siapa-siapa yang muncul tak? Tiba-tiba duration dia muncul ke? Ada tak? Kalau ada bagi tahu, jangan malu, jangan segan, jangan takut. Bagi tahu saja. Itu ada lumrah. Jangan panik. Apabila dia muncul jangan panik. Cool, relax. Planner ni kadang-kadang dia kena belagak. Macam orang ibarat orang apa. Biar apa-apa saya bergaya kan. Dalam poket haram sekupang tak ada. Kan? Nanti saya akan cerita. Semua ni related. Masa nak presentation, masa nak convene klien, masa macam mana nak tai chi, semua ni ada. Okey ya, semua macam ni ya. Ha, macam color ni saya buah. Saya nak klasifikasikan dia. Okey. Dan ni apa yang perlu tuan-tuan buat ialah asingkan dia. Okey, contoh kebenaran merancang. Kebenaran merancang ni
Selalunya dia akan masuk tas ni lah katanya kan. Kan permohonan permulaan. Ni dia panggil subtas tau. Permohonan ID 3 sampai 6 ni adalah subtas. Apabila kita nak identify sebagai subtas, di dalam main tas ID 2 iaitu kebenaran merancang. Betul ya? Kebenaran merancang. Oh sorry sorry ya. Saya kena ni dulu. Okey. Asal dia semua macam ni, no? Dia tak ada bold apa semua kan. Yang tuan-tuan punya kan, tuan-tuan perempuan kan. Okay. Select dia. Select pada ID 3 hingga 6. Nak jadikan subtask dia. Pergi ke indent task. Boleh buat semua. Indent task. This task become a subtask. Saya ulang sekali lagi ya. Indent task. Kalau keyboard dia, alternate shift right. This task becomes a subtask. Semua dah pergi dah sini? Creating a hierarchy will help you better organize your task. Okay, klik lah. Klik. Tekan klik. Oh, nak jadi sana. Klik dah. Select dah tu. Adakah dia jadi macam saya ni? Tak jadi tu. Ada yang tak jadi. Kok mana tahu kok dia. Dia jadi kok lain ke apa? Semua hari jadi ya, saya sayang. Okay. Tengok, lepas tu dia akan bold sendiri kan. Bold kebenaran merancang kan. Okay. Okay ya, buat yang sama juga. ID 8 dan 10. Jadikan dia sebagai subtask. Indent juga. Nampak? Boleh? Apabila tuan-puan dah indent, kan? Ada nampak tak dekat baseline tu? Ada muncul dah baseline. Ada nampak tak baseline tuan-tuan? Ada. Okey, tidak ada putih-putih pencitaan nak merah tu. Ada yang saya tak boleh lagi. Yang bagi tahu jangan malu, jangan malu, jangan segan, bagi tahu, bagi tahu. Kita tak mau mazhab kita ni jadi terpesong. Bagi tahu, bagi tahu. Cik Din, okey Cik Din. Cik Din boleh dapat tak Cik Din? Dah baseline tu yang mana? Baseline ni sebelah kanan. Maksudnya belah kanan tu ada yang hitam tu lah, kecil tau. Hitam kecil, biru kan. Dia ada orang tak faham, biar api. Biar api dia terbalik lah. C terbalik lah, macam channel terbalik. Ya. Okay. N terbalik ke apa kan. Ini saya buat ni jangan tengok. Tak apa Cik Din. Tak apa, biar kita susah dulu, tak apa Cik Din. Senang kemudian. Okey. Lah ni dah buat kan, dah tahu dah subtask-subtask kan sebenarnya. Ya. Apa dia? Shortcut maksudnya control shift. Kalau nak indent tu apa, control shift. Control shift. Alternate shift right. Control shift lepas tu klik right lah. Tapi tak payahlah Cik Din. Hak ni dia jadi pening ni. Hak ni kira geng-geng tahap-tahap wali je ni. Sampai wali apa semua dia ada tangga-tangga peringkat-peringkat dah. Tak apa kita. Kayangan lah. Tak apa. Benda ni tuan-tuan akan buat apabila dah mahir nanti. Akan buat. Mesti akan buat sebab apa nak laju. Wah, aku mesti ada tunjukkan kepakaran aku macam typist lah, typist. Typist kan boleh interview. Okay, berapa perkataan boleh type dalam masa second. Ibarat macam tu. Yang ni dah pergi ke tahap kompetensi lah. No? Okay. Okay lah ni, untuk jadikan dia semua ni subtask dan apa ni, pembinaan rumah bangalo tu menjadi orang tak apa jadi main orang tak apa, macam major lah, main major tasknya sama juga kan. Kita klik dekat ID 2 sampai ID 10 no? Boleh ha? Lepas tu indent boleh dapat. Semua boleh dapat tak? Hello? Boleh. Boleh. Dapat. Ada siapa yang tak dapat lah? Kalau tak dapat kena beritahu saya nak go to step lain lah ni. Kita nak masuk corner lah ni. Masuk. Boleh dapat, boleh. Nak masuk ke peringkat cornering ni. Kan? Pastikan semua tayar tu cengkam elok lah time cornering ni kan.
Kalau ada tergelincir tak apa, bagi tahu tergelincir. Ha. Ada solution ya. Ha? Okey. Masukkan duration. Boleh, alignment tu ada lari sikit. Ah, besarlah kata-kata. Tapi kereta-kereta lama ni sebenarnya value dia tinggi. Ha, kalau dalam mudah.com, kalau macam RZ, Moto Gamma kan, Penta, Rider Spring macam-macam ni. Oi, jangan main RM25,000, RM50,000, RM70,000 kan. Pergi saya pergi jual Gamma, saya Penta saya. Just RM1,000 kan. Klasik. Hai, oh, saya ambil saya jual tahun 2005. Ish, pergi saya. Okey, okey. Dapat itu saya pingan. Okey. Okey, sekarang ni masa untuk isi duration ya. Di manakah nak isi duration? Siapa yang tahu? Siapa tahu? Ha, teka api lah. Salah tak apa, jangan malu. Salah tak apa, jangan malu. Duration lah. Ha, memang duration lah. Bawah tapi fee kita duration lah. Ha, kita fee kat duration tu. Ha, isi, bukan, isi duration dulu. Isi duration dulu dekat ID 36. Iaitu ID TASSAP. ID TASSAP lah, SAP. Jangan min tau, jangan dah book tu, book hitam tu jangan lah, jangan. Jangan lah. Book sedap lah, tak apa masuk. Oh, kelia. Okey ya. Ni pun sama lah. 8 hingga 10, ID 8 hingga 10 lah. Hanya isi duration dekat situ saja. Jangan pergi gatai-gatai, ada isi dekat ID main lah. ID main ni jangan lah sebab apa. Dia dah automatic calculate. Automatic dah generate. Macam Excel lah, kita dah masuk formula semua kan. Tapi yang ni formula ni dah built in. Bill Gate dah fill in lah. Dah set dah semua kan. Boleh? Boboh lah. Bopo pun duration. Tak ikut saya tak apa. Nah, tak ikut saya tak apa. Boboh ikut suka. Ha, kan? So, korang tuan-tuan dan perempuan dapat belajar hasil daripada kesilapan tersebut. Setiap kali kita belajar daripada kesilapan, hari kesilapan tu lah kita akan build up dan jadikan sebagai satu orang tak apa, satu point yang penting kan. Untuk soft. Ha, kan? Kadang-kadang ni duk kena bambu-bambu dengan watah ni pun bukannya satu kaipan. Nah, dah. Itulah satu movement kita untuk moving forward yang lebih terbaik kan. Eh, saya percaya yang tu. Contoh macam kisah Nabi Ayub kan. Kisah Nabi Ayub. Okey. Semua dah key in kan? Dah key in lah. Okey. Bila dah key in, masukkan tarikh ni lah. Tarikh atau apa? Tarikh untuk, okey sorry ya, sorry sekejap. Minta maaf tuan-tuan lah, minta maaf saya termis ni. Insert, okey. Kalau nak insert, okey ya, ni kita belajar lah ni hasil kelalaian dan lupa saya ni. Okey, tuan-tuan semua pergi dekat ID 3 ni. Klik kanan. Okey, klik kanan kan. Klik kanan, insert task. Ha, insert task. Okey, insert task, new task. Kan. New task ni tuan-tuan type mula. Mula. Ha, type mula lepas tu duration kat sini letak kosong. Sebab milestone dia, milestone. Lepas tu pula pi dekat ID 12 yang bawah sebelah tu. Bawah sebelah tu. Boleh tak? Adakah saya laju ke macam mana? Ada set. Okey. Okey boleh. Okey. Old school timer punya boleh ya? Yang old school. Okey boleh. Okey alhamdulillah. Okey lepas tu pula okey pi dekat bawah ID sebelah sama juga apa ni insert task. Okey insert task. Lepas tu type kat situ new task dia tamat. Tamat handover lah kan, tamat handover lah. Series apa ni, serah bangunan ke apa, serah kan, projek ke apa ke, ataupun CNGD ke apa, ataupun vacant position ke apa, whatever lah, CCC ke apa kan, terpulang pada projek tuan-tuan yang dah tersebut lah. Tamat pun letak kosong. Sebab apa, yang ni adalah milestone finish. Yang ID 3 tadi tu adalah milestone start. Ni adalah milestone finish. Okay.
Boleh semua ha? Tuan-tuan ha? Boleh semua tuan-tuan ha? Ya boleh. Okey okey. Hello. Okey. Tuan-tuan cuma masukkan tarikh projek tuan-tuan tersebut. Okey, Lani siapa nak decide? Nak masukkan. Cepat seorang petik. Seorang petik seorang. Tarikh bila cepat. Setengah 8. Esok. Setengah 8 esok. Okey, semua masuk 1:08. Allahumma. 1:08 2001 ha. Okey, satu dah masuk inter. Okey, jangan tengok yang saya. Jangan tengok yang saya, tengok yang tuan-tuan punya yang esok Ahad cuti. Tuan-tuan punya kosong. Ha? Esok Ahad cuti. Masuk Ahad cuti. Bisnes. Oh, dua. Aisyah nak kira gila. Ah okey, 2:08 lah. Hak yang tarik lain semua. Ya tuan. Kejap eh. Saya tengok tadi yang dekat atas tu jumlah tu kan dekat atas kebenaran merancang. Ya. Saya punya dia hanya kira 14 hari. Jangan kira, jangan tengok lagi. Kita belum sampai lagi. Belum jadi lagi. Belum sampai waktu climax ni. Kemuncak ni. Okey. Lah ni kita dah tahu dah dia punya milestone start dia iaitu 2:08. Okey, 2:08 kan. Okey ya? Betul. Okey. Lah ni finish date tak ada lagi kan? Betul tak? Banyak yang tak lengkap lagi kan? Betul tak? Betul. Okey. Betul. Apa yang perlu anda buat? Ialah pergi mouse dulu dekat ID 2, select sampai 12. Macam tadi kita dah buat indent tadi lah. Kan? Okay, buat tu dulu. Kalau dah siap, beritahu lah. Kan? Select. Sorry. Select daripada ID 1 sampai ID 12. Ha, select 1 sampai ID 12. Eh? Select dia. Select di ID ya. Eh? Nampak tak dekat skrin saya ni? Nampak tak? Nampak. Okey, nampak. Okey. Okey, nampak ah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Pergi dekat link the selected task. Link the selected task. Nampak tak dekat skrin ah? You can link task so one can't start until the others has finished. Nampak tak? Okey, klik. Klik ya. Dah klik belum? Dah. Link the selected task. Tuan, dah jadi finish to start semua. Apa dia? Ya. Ya. Okey. Lah ni yang tuan-tuan punya dia dah link ikut macam tangga kan. Dekat baseline. Betul. Ya, yeah, betul. Okey. Yang tadi tu siapa dia cik apa nama apa cik? Cik nama apa? Cik Puan nama dia? Tasha. Hello, siapa dia tu? Saya nak minta dia show, dia show dalam slide yang dia buat tu. Ha, nak minta dia show dalam slide yang dia buat tu. Boleh? Tuan, cuba tuan klik balik yang tab yang link to selected task tadi. Saya nak tengok link yang mana satu. Tab yang mana satu. Ya. Sebab dekat saya punya ni dia tulis link task aja, link task. Benda sama ke? Link task lah. Link the selected task. Macam dekat saya punya ni dia tulis link task saja. Tu
Kan tahun 2000 apa lah kan tu? 2010 kan? 2010 ke? 2010? Haa boleh lah, boleh. Boleh ya? Boleh ya? Okey. Janji logo yang sama lah, logo yang sama. Okey. Logo sama tak? Logo sama. Haa okey, lah ni tak apa Ustaz. Lah ni Ali, Ali tolong ni, Ali tolong share. Ali tolong share dekat skrin. Saya dah ajar. Okey Ali, okey saya stop. Okey saya stop sharing. Haa Ali, Ali. Ali buka present lah. Present now. Present now and then? A window okay. Ke a tab ke your entire screen? Terpulang your entire screen. Ah, entire screen. Okay. Ya. Your entire screen saya nampak aling lo. Lagi nampak sulit-sulit bahaya. Sekejap. Tak ada pula. Macam mana saya dah buka. Oh sebab saya dah buka ke tempat lain. Buka file tu dulu. Buka file okay. Dulu dekat window. Ya. Yeah. Okay, share. Sekejap ya. Ha, bagi keluar kat skrin lah. Okay, dia tengah loading. Okay Ali, tunggu loading lah. Okay. Nampak ke? Okay, nampak. Okay, ada siapa yang tak nampak? Nampak. Besarkan dia punya tu. Besarkan dia punya baseline dah tu. Baseline besarkan. Besarkan. Baseline dah tu. Besarkan. Sekejap. Macam mana nak tarik tu? Sekejap. Okay. Cantik. Kecilkan sikit. Okay. Okay. Semua dah nampak lah. Semua dah nampak kan. Okay tak. Siapa yang tak nampak? Siapa yang tak nampak? Nampak. Okay. Dan ni Ali jadi host tau. Ali jadi host nanti saya. Tak apa. Saya bagi tahu. Okay. Dan ni Ali selok dekat line tu bagi nampak apa ni producer. Oh, kejap. Dia macam mana? Betul. Ya, okay, tadi betul dah tadi. Okay. Tadi. Selak ada selak. Bagi nampak. Kan lah ni. Finish. Okay. Lagi saya nak lagi. Okay, cukup. Okay ya. Alright. Apa yang kita nak buat dengan processor ni sekarang ialah untuk menentukan kerja tersebut dikategori sebagai start, finish start, start finish ataupun concurrent work. Tahu tak? Okey, lah ni apa yang tuan-tuan nampak sekarang ni semua ni adalah finish start. Semua finish start. Tahu tak? Finish start. Kan? Kalau finish start, automatik Microsoft Project dia tak akan bagi tahu. Sebab apa? Finish start ni saya cerita ni adalah satu task yang ataupun mudah. Task link yang betul saya rasa baca lah. Saya ada buat satu nota. Saya ada share tau. Dalam grup. Saya dah share dalam grup kita batch 3 ni. Tuan-tuan kena cari balik apa ni slide manual. Tajuk dia ialah task link relationship ni ada 4. Tak apa, tak payah ambil nota, tak apa. Sebab saya dah share dah. Saya dah share dah dalam manual tu apa? Slide manual tu. Kan? Apa ni Ustaz? Puan Umi boleh mute tak? Boleh mute tak tuan Puan Umi? Okey, terima kasih. Okey ya. Okey. Kenapa JKR menitik beratkan tentang finish start? Kenapa yang lain-lain tak mau? Okey, saya beritahu sini ya. Finish start ni ialah satu relationship di sini ialah finish to start. Finish to start. Apa yang penting ialah first task. Kan? Yang mana finish point di atas tu, yang task di atas tu, kan? Dan second task yang di bawah tu, dia akan bertemu start point lah. Okay, yang mana dikategorikan sebagai successor. Tahu tak? Faham tak? Faham tak maksud saya tu? Kira mana contoh task nombor 2 tu, sorry, task nombor 4 lah. Kita kata task nombor 4 adalah permohonan permulaan. Permohonan permulaan tu dia adalah wakil daripada processor. Processor finish.
Lepas tu pula dia akan piling ke ID nombor 5. Bila dia piling ID nombor 5 tu adalah successor. Successor untuk ID nombor 5 tu adalah start. Tak apa, kalau tak faham tak apa. Nanti baca dalam manual saya bagi tu. Jadi saya nak bercakap teori saja, teoretikal kan. Okey. Sekarang okey, kita pergi tengok dekat ID nombor 9. Siapa dia tak link? Siapa tahu? Apa yang perlu buat? Okey, jadi saya akan buka quiz lah, quiz. Tuan, dekat mana tuan tahu yang nombor 9 tu tak link tu? Haa, nak tahu kena hari-hari kena, hari-hari kena masak dia. Ni saya cerita, hari-hari kena masak dia. Betul ke? Kalau katalah lepas ni kita belajar sama semua, tuan-tuan tak praktik dan tak comeback kat saya, seni silat cekak tu jadi silat apa ni sungkuai saja. Seni silat cekak yang tuan belajar tu akan jadi silat pulut dia. Betul. Ini realiti yang berlaku di dalam industri. Tuan-tuan kena praktis walaupun tuan-tuan tak ada projek pun. Tuan-tuan ambil pilihan macam-macam, aku nak praktis buat gazebo lah. Lihat drawing kalau tak ada BQ. Lihat drawing tak apa. Ataupun capture daripada Google punya gambar. Apa dia kena buat? Oh, dia pakai footing konkrit tu. Konkrit blok. Buat. Jangan ambil tas besar-besar. Janganlah ambil tas duduk ada twin tower apa pakai. Bawa pening pala lah. Ambil yang simple lah. Ataupun nak buat tandas bergerak ke mobilasnya, toilet ke. Apa-apa terpulang lah. Cara. Apa-apa saja. Kaedah-kaedah untuk buang tayar motor katakan. Buat praktis. Buang tayar apa. Satu pas apa kena ada skru nut. Apa maksud tak? Tak. Buat benda ataupun memasak. Benda apa? Memasak boleh untuk perempuan yang kaki masak ataupun lelaki yang kaki masak. Boleh. Apa aku nak masuk? Apa aku masuk? Okey. Jadi Ali, okey ni ya. Ali punya case study lah kan? Ali. Cik saya rasa saya punya bermasalah. Okey Syazah, ada masalah apa? Type. Saya share screen boleh cik? Boleh. Ali tak apa kan? Ali tak apa kan? Tak apa. Okey. Okey, tak apa. Ali lah orang JKM lah. Lagi jumpa projek kan yang mati jadi pancing canggu lah kacau. Cik, yang 3 sampai 7 ni tadi saya dah klik indentas kan? Tapi kenapa yang... Ya. Kenapa tadi Cik Ali punya yang ada tanda apa ni? Tanda tolak ni. Tak apa, jangan risau. Jangan risau. Sebab apa? Tadi Syazah dah inden kali pertama. Tapi untuk item 4 dengan sampai apa? Item 4 sampai 5 saja. Lepas tu cik nak insert task name yang baru tu, nak insert task name baru tu iaitu ID 3 kan? Betul. Cik tak keluar balik. Cik tak outden. Jadi bila masuk tu dia akan jadi sub. Dah ada kali inden. Okey, tak apa. Lah ni apa yang perlu buat ialah okey ya, macam kita belajar lah. Ni masalah ni. Masalah apabila ada masalah barulah kita dapat alert satu benda tu dan kita dapat buat satu feasibility study yang terbaik. Okey. Apa yang cik kena buat adalah outden dulu outden tapi ni itu saja. Oh, okey. 3 sampai 7 betul. Outden sebelah kiri tu saja. Inden sebelah kanan kan. Outden sebelah kiri. Dah, okay. Saya dah tekan 3 nanti sampai 7 cik. Tap 3 sampai 7. Kosongkan dia. Jangan bold. Jangan saya tak buat apa-apa. Jangan. Oh ni. Bot hitam lagi. Ini saya update dulu. Jangan tekan lagi. Apa ni? Mouse mesti klik dekat tu, dekat bawah tamat. Font yang okay. Bold. Okey. BB tu. Bold. Allah mak, dia jadi ni lah. Undo. Tahu tak undo? Tahu tak nak undo? Dah.
Dah undo dah. Anu pihak atas sekali, atas sekali sebelah kiri. Dah. Tapi asal balik. Dah cik, dah undo. Atas sekali, pergi dekat safe. Simbol. Pergi kat simbol safe. Ah, dah. Oh, saya punya okay. Ni lambat kot cik. Tapi dah, saya okay, dah. Siapa boleh assist dia? Okay, Lani undo. Macam kita dok type kan, Microsoft dah, project. Dah. Sorry, Microsoft type. Undo. Okay, undo sekali lagi. Okay, dah undo dah kan? Okay. Jangan bold hitam. Okay, jangan bold. Dah undo. Okay, tunggu sat. Jangan bold hitam lah. Tak. Tahu tak macam mana nak, tak mau bagi hitam, bagi putih semua. Okay. Alamak. Dia jadi balik. Undo balik. Okay, cukup. Jangan usik apa-apa. Okay, mouse tu pergi ke bawah. Bawah tamat. Okay, klik. Dekat tamat ke bawah tamat? Klik lah. Oh, lama dia dah jadi. Ni no. Permohonan, permulaan lah. Pembinaan okay. Ni nampak tu macam dia dah sebab lah ni. Dekat ID 7. Bold ID 5 sampai 7. Okay. ID 5 sampai 7. ID 5 sampai 7. Hitam kan? Out then. Ya. Yeah. Out then eh. Bold ke apa? Bold. Okay dah. Okay. Dah. Pembinaan di tapak tu kena abut kan? Dah saya dah abut. ID 7. Okey, hitamkan dia. Sekarang nak indent kan eh? Betul. Eh, dekat ID tau, ID. ID. Ha? ID 8 sampai 7. Dah okey main tu. Rasa kena outden yang 10 hingga 12 ID, tu. ID tu yang 10 hingga 12 tu outden kan dia? Juga dekat 5. Okey dah. Puan di meletak dah kan? Macam okay, lambat sikit. 8 sampai 12 tu kena outden. Saya rasa Cik Nasrul sangkut sikit lah. Slow-slow apa? Betul. 6, 7. Yang ni okey dah ni? 5. Dah betul dah cik. Yang sekarang yang bold dia 1, 2 dengan 8. Kan? Sekali nombor. Cik Nasrun punya ni sangkut-sangkut lah Cik Nasrun. Ada gangguan sikit. Wani, yang 8 hingga 12 tu cuba indentkan. 8 sampai 12 eh? Haa, indentkan dia. Indentkan. Okay, macam tu. Okay dah. Ni, ID. Ai apa ni? Ha 5. Cik Nasrul ke macam stuck. Macam lambat sikit. Okey klik A turun sampai ai yo okey. Out then dah. Bukan in. Out then. Ini dah sebelah. Ha out then sebelah kiri. Ha sekali ya. Dah cik dah okey dah. Cantik clear. Alhamdulillah. Boleh raya Hindu lah. Faham tak? Faham. Saya suruh Cik Ali share okay. Balik eh. Okay. Alah. Okay. Tapi saya punya yang dekat kebenaran merancang dengan pembinaan di tapak ni. Simbol saya lain tau. Okay. Simbol apa? Simbol okay. Metas. Okay. Kosongkan tambuk dia. Lepas tu pula. Yang Puan Wadi tadi sama tak? ID 10. Dia dah. Dengar arahan sayang kan? Okey, P mouse tu dekat ID 10, belah 12. Dah cik, dah.
Yang tadi dah okey. Yeah. Yeah. Okey. Alhamdulillah. Cik. Boleh tepukan. Internet lagging kot, cik. Ini satu ni tau. Kita belajar lah. Nasrul punya internet problem ni. Slow sangat. Apa lambat sampai dia punya lambat cakap sampai. Oh, sangkut-sangkut lah. Okay. Ah, dah okey lah. Okay. Boleh save. Ya, betul. 1, 2 dengan 8. Betul. Sama dengan Ali tadi. Hello? Hello? Ah, ya. Yeah, okay. Ah, betul lah. Ah, bagus. Cik Nasrun. Kalian, okey. Cik Nasrun punya semua dengar ada problem. Ha, dia dah. Jadi macam Ali tadi lah. Tak okey lah. Ah, betul. Hello. Cik yang start. Sekejap. Save dulu. Save dulu. Okey, sekejap. Hello, boleh dengar? Boleh dengar? Putih-putih tak? Ha, alhamdulillah. Beri tepukan untuk diri sendiri. Ni belajar ni. Okey. Tuan, nak save. Okey, satu lagi saya nak beritahu. Kenapa saya kru? Ya. Simbol apa tu? Simbol jangan tengok lah ni. Jangan penuh kepala tuan dan perempuan. Arahan saya yang seterusnya. Simbol. Kalau tengok nanti jangan jadi penin. Simbol tu dia ada penentu dia juga. Auto dengan manual. Selepas pada. Ada. Tak boleh Cik Ali lah share screen dah. Okay. Cikgu dah live lah. Cikgu dah live. Ambil cikgu. Ambil cikgu muka. Cikgu Ali keluar cikgu Ali. Ah, dah okey nampak. Cik Nasrul tak ada. Cikgu dah left. Tadi yang saya nak tanya Puan Syazwani tadi, yang dekat pembinaan rumah banglo, kebenaran merancang dengan pembinaan di tapak tu, ID 1, 2 dengan 8 tu. 8, Simbol dia sama tak? Password dia tu, simbol petak sikit dengan anak panah tu. Oh, tu saya boleh tukar. Jadi auto schedule lah. Okay. Okay. Saya pun tak pandai benda ni. Saya tanya tu. Bila nampak benda yang lain tu, memang saya tanya. Sama dah. Okay. Hello? Hello? Okay. Ana main game perang pula. Aduh. Tak apa, dah tutup lah. laju. Dah dulu sorti mega saya. Lepas tu saya upgrade P300. Laju lah. Kena pakai kabel tu, tak boleh pakai wifi. Ada, saya pakai. Oh, betul-betul lah. Kabel. Kabel tu lah. Kabel apa? Apa HDMI? Line. Ya, line lah. Tumpang saya tanya sikit. Awak saya punya date tamat saya lari sikit lah. Tak apa. Jangan tengok lagi yang tu. Takut sikit dah working time. Tak apa. Okey lah ni Ali tak apa. Ali jadi host tak apa. Ali jadi host. Hak lain semua tolong mute lah. Boleh lah. Okey. Ali. Ya tuan, nampak tak saya punya slide tu? Besarkan Ali. Sekejap. Okey. Okay. Sekarang nampak. Okey. Siapa yang tak nampak? Bagi tahu. Siapa tak nampak? Saya tak mau bagi siapa pun ketinggalan lah. Okey. Semua clear lah. Tuan, saya nak tanya. Ya. Dekat saya punya duration ni,
sebelah pembinaan rumah banglo ni dengan pembinaan di tapak, dia ada, dia jadi perpuluhan lah. Macam Cik Ali punya ni 104 days kan. Saya punya tapak. Ya? Tapak, tapak, tapak. Jangan risau. Okey, okey. Jangan risau. Perpuluhan tu adalah hours, hours. Tak apa, tak apa, tak apa. Jangan risau, jangan risau, jangan risau. Dia kalau katalah perpuluhan ke desimal lah, maksudnya desimal ke ataupun tanda soal ke, jangan panik. Kan, jangan panik. Sebab apa, kita kena komannya, kita kena penjerahan. Okey. Okey, lah ni ya. Lah ni dah nampak dia link-link semua kan? Ha? Lah ni, hello? Ya, tuan, hello? Dengar, dengar. Oh, sorry, sorry, sorry. Okey. Hello, okay. Dengar tak? Dengar, dengar. Hello, Assalamualaikum. Dengar, cik, dengar. Salam, dengar, dengar. Cik Nasrun. Hello, Ali, Ali. Ya, ya, saya. Ali. Ya. Cik Nasrun yang tak dengar kami. Ali. Ya. Cik Nasrun. Dengar, cik. Semua dengar. Ah, semua dengar. Okey. Lah ni ya. Lah ni. Okey, lah ni. Okey, lah ni dekat baseline dia. Encik Nasrun. Ya, dengar, dengar, dengar. Saya dengar. Saya punya apa ni, ID 98. Ya, saya, saya dengar, saya dengar. Dia finish to start daripada okay. Hari 7. Okey. Saya dengar, saya dengar, saya dengar. Ah, okey, lah ni okey. Ali, Ali, Ali jangan mute tau. Ali jangan mute. Okey. Hak lain boleh mute lah. Tuan dengar saya ya. Tuan dengar saya. Cik Nasrun okay, dengar lah saya. Okey, lah ni Ali apa ni tunjuk dekat baseline warna biru tu. Ya. Tidak, tidak. Okey. Baseline warna biru. Mana yang ni? Hello. Okay. Ya. Ulang sekali. Yang mana tu? Yang biru yang mana? Yang ni ke? Ulang sekali lagi. Baseline yang ni ke Cik, Cik Nasrun? Yang kawan-kawan lain dengar ke suara saya? Dengar clear. Clear. Hello. Dengar. Rasanya macam bila kita sampai lambat dekat Cik Nasrun tu. Okey, ulang sekali Ali, Ali. Ha, Ali dikata apa Ali? Ulang dah. Dengar, dengar, dengar clear. Nasrun suruh letak dekat cursor dekat mana? Dekat warna biru. Hello Cik Nasrun. Okey. Hello Cik Nasrun. Asal ni ada persoalan tadi tu, dia kata ID ID 8. Anu, kawan kita saat kita tu. Oh, kau, tadi siapa tolong, tadi yang tanya? Tolong selesai kawan masalah kawan kita tu. Kawan yang tanya tadi. Najmi rasanya Najmi ke apa? Kawan yang tanya tanya pasal ID 68. Kita tolong ya, selesai ya, masalah kawan kita saat kita apa dia tadi tu? Saya punya ID 8 finish start from ID 7. ID Ali sekejap Ali, sekejap sekejap Ali sekejap. Okay. Stop eh, stop. Ah, ya ya. Ha, dengar saya... dengar dengar. Okay, Ali letak dekat ha, dia, Ali letak dekat situ saja. Letak dekat situ dulu. Ya, yeah, no. Ya, yeah, dengar, dengar, dengar. Ha, dia tanya tadi. Ha, boleh, boleh jadi host tak? Boleh jadi host. Boleh ni, boleh share present tak? Ha, boleh okay. Jadi ni tak? Ha, saya, stop sharing. Okay, stop kalau sharing. Macam tu saya stop okay, dululah. Okay, saya stop sharing. Masalah dia, kita selesai. Kita selesai masalah dia, no?
Okey, Cik Najmi lah boleh share kot. Cik Najmi jadi host eh? Ya, ya. Najmi tanya persoalan tadi, ada persoalan tau. Nampak? Okey. Okey nampak? Oh, bagus. Ah, saya punya ID dekat sini. Bagus ya, satu program yang bagus. Yang 7 ni, dia finish to start ke ni lah, nombor 9. Lain sikit dengan Cik Ali punya. Ini hak ni lah saya nak cerita ni. Okey, hak ni lah saya nak cerita yang sebenarnya hak ni lah. Ha, bentuk dia. Ha, faham tak? Apabila susunan bentuk finish start, dia akan jadi baseline macam ni. Macam Cik Ali tadi tu, kita nak mengupas. Maksudnya tu kita nak buat apa post-mortem dengan Cik Ali dia kan. Ha, sebab apa Cik Ali ada masalah, jadi kita nak perbetulkan. Ha, kalau ikutkan yang macam Najmi ni lah. Faham tak? Hello? Faham tuan, faham. Maknanya yang betulnya yang inilah ha. Sebenarnya yang Cik Najmi ni. Yes. Sebab dia okay, betul Najmi. Ya. Ha, betul tak? Okey, Najmi. Najmi dengar tak saya punya? Okey, dengar. Okey, Najmi dengar. Okey. ID 8 tu. Okey. ID 8 tu, producer saya 2 tu buang. Ha, buang. Okey. Lepas tu pergi dekat ID 9. Dekat ID 9 tu letak 7. Okey, ha, inilah sebenarnya. Okey. Lepas tu Najmi pergi tambah dekat ID 13. Tambah dekat ID 13, insert task. Dekat ID 13 tu tulis sat tak bukan sat macam mana boleh tamat panjang. Oh okey okey okay, betul lah 101 hari. Apa ni tengok ni kecilkan ni. Kecilkan punya view baseline. Kecilkan dia punya view baseline. Oh besar tu. Dan ni dekat bawah tu tak apa, bawah. Ha, okey. Okey, tunjuk dekat kawan-kawan ah. Macam inilah keadaannya. Keadaan sebenar tu yang saya kata semua task tak finish start, finish start, finish start. Tak ada concurrent langsung. Ha, dia ada langsung concurrent. Semuanya semua. Hello, minta siapa-siapa mute sat. Ada siapa-siapa mute lah. Okey, boleh dengar tak suara saya? Kalau tak dengar, type nanti lah. Okey. Okey, dekat sini eh. Kita dah nampak dah satu apa, tak apa. Task relationship league eh. Okey. Yang menggunakan jenis finish start, finish start, finish start. Bukan start-start. Bukan apa ni, start-finish. Bukan start apa ni dan apa satu kita apa. Finish. Kan yang ni yang dikendaki oleh pihak JKR dia nak finish start, finish start, finish start, finish start. Boleh faham ah? Okey, Najmi buka ni buka suara. Ya cik, boleh faham. Cuma yang finish start tu sebenarnya kalau ikutkan dia punya apa? Urutan dia tak logik lah kan kalau kita on site punya buat. Tak logik. Betul, kalau si. Saya nak tunggu. Saya nak tunggu setiap task habis baru nak buat. Habis nak buat sampai bila tu setiap projek. Betul. Kan. Okey. Jadi okey tak apa. Lani apa ni boleh tak Najmi share soft copy program Najmi dalam grup. Share. Boleh. Share nanti saya nak jadi host. No. Ada siapa-siapa yang tak faham tak? Kalau ada siapa-siapa tak faham kena bagi tahu. Okey tuan.
kalau macam saya punya tadi tu nak dibetulkan ikut finish start, jadi kena apa, kena edit dia punya tarikh lah. Dah tak boleh tarikh lah ni. Dan ni yang dia punya tu, yang Ali punya tu memang dah finish start saya tengok. Cuma dah ni adjust dekat processor dia. Predecessor tu kena adjust. Predecessor, predecessor. Host tak kejap sebab saya punya pun sama macam Cik Ali punya ni. Okey kejap. Dah apa? Ya. Saya pun sama dia juga. Ya, saya macam ni apa, pada mulanya tadi ID 7 kita memang ikut arahan Encik Nasrul tadi, 7 dengan 9 kita tak link. Jadi saya jadi pening. Lepas tu bila saya buat pula, dia jadi lain tau. Lain daripada bila saya adjust saja sesa, dia lain pada Ali pula. Okey, tak apa-apa. Saya nak tunjuk. Boleh. Tak boleh. Cik Lin tunjuk. Cik Lin jadi host. Cik Lin jadi host. Okey, saya stop. Okay, bye. Allah. Jangan buka internet ya. Okey, Cik Din. Dia jadi macam ni lah. Okey, tak apa. Cik Din, kita berinteraksi ya. Kawan-kawan lain dengan Allah. Okey, macam Cik Din yang tadi tu, kalau kita nak link, kalau kita nak linkkan dia semua, tu tadi saya dah beritahu mungkin kot terputus ke, Cik Din tak dengar ke, ataupun saya tak dengar kan. Kalau kita nak link semua tu, kita kena select daripada ID 1 sampai ID 12. Bila kita link semua, kita select semua tu, baru kita klik link. Bila kita klik link, dia akan link automatik. Tapi tak apalah, Lari dah link. Cuma, apa ni kat sini, kenapa Cik D punya tak jadi macam tangga kan? Betul tak? Betul, tak jadi macam Najmi. Betul. Okey, tak apa, jangan risau. Okey, kat sini yang saya tengok 7. Link 7. 7. 9. Okey, semua finish. Daripada milestone finish. Okey. Cik Din ID 8, Cik Din buang 2 tu, 2 predecessor, predecessor 2 tu buang. Buang. Tinggal kosong ah. 2 tu buang. Okey. Enter. Tak payah pun kosong. Empty, sorry. Sorry, empty. Empty ya. Enti apa dah? Enti tu kena sebuah apa-apa. Susah buat apa-apa. Enter. Okay, nampak ah. Enter. Okay, nampak. Nampak semua kawan-kawan perubahan pada link Cik Din tadi tau? Nampak kan? Nah, dia punya mentah dia tak ada link dah. Okay. Kalau ikutkan, saya cerita. Kalau ikutkan link yang wajib ialah milestone start link dengan milestone tamat. Tahu tak? Kan milestone kan bentuk macam diamond kan. Okey, apa pun Cik Dempi tu kan, Cik Dempi dekat predecessor nombor sebelah tau. Okey, Cik Dempi. Okey, tamatnya ID 12 eh. ID 12 tapi dekat predecessor nombor sebelah kan. Predecessor nombor sebelah tu. Letak koma. Lepas pada sebelah letak koma. Lepas pada sebelah tu letak koma. Koma. Lepas tu pilih ni 3. 3. Sebelah 3. Enter. Siapa boleh ni? Semua faham tak?
Faham, ada yang tapi dia tak jadi macam tangga lah. Dia tak jadi macam tangga. Tak apa, tunggu. Tunggu sekejap. Ha, tunggu sekejap. Ha. Boleh faham ke? Okey. Nampak lah. Okey, faham. Okey. Cik Din, apa yang perlu kita buat untuk jadi tangga, ha? Cik Din, ha? Okey. Okay. Cik Din pergi dekat ID 1. ID 1. ID 1, okey. Pembinaan rumah bangun. No. Dekat tu. ID sebelah kiri sekali. Timah kat situ. Ya, nombor satu saya pembinaan rumah banglo tu. Task name dia. Ha, saya tahu. Mouse cik paling Din. Paling kiri dekat. Oh, kiri. Ha, okay. Select sampai ID 12. Select beri hitam. Select. Okay, cantik. Clear. Okay. Cik Din pergi dekat link task macam tadi tu. Okey, sekejap. Okey, nanti jangan klik lagi. Okey, baca. Dia kata apa tu? Baca. Cik dia baca, tak apa. Link the selected okay, task so that one task cannot start until another task is finished. Ah, okey. Maksud dia tu, finish task lah. Finish task. Saya buat tu. Finish task lah. Okey. Okey. Klik. Okey, klik. Klik. Ah, beri tepukan kepada Cik Din. Lepas ni Cik Din boleh cari makanan. Saya tak boleh cari makanan, Cik Din. Masih. Habis dah. Okay, save. Ah, save. Boleh dah Cik Din. InsyaAllah boleh. Kun fayakun. Kena baca banyak surah Yasin. Kun fayakun. Okay. Tang kun. Ah, niat tu. Lepas tu fayakun. Dah sambung balik . Betul, ini mujarab. Okay, save. Ah, okay. Okey. Tuan, saya tak jadi lagi ni. Ah, tak apa, jangan risau. Saya cuba ikut juga tapi tak jadi juga lagi. Jangan risau. Ada siapa-siapa yang nak ni? Yang tak tahu. Jangan malu, jangan sedih, jangan segar tau. Tapi tak apa kalau kata yang malu tu nak masuk dekat kelas saya boleh batch 4 ada lagi ni, insya-Allah ada lagi batch 4 nanti saya akan share lah. Macam Cik Fauzan kita ni dia daripada batch 3. Kan? Saya buka link. Saya akan buka link sentiasa, saya akan buka link kepada batch 1 2 3 4 5 bila. Kan nak masuk. Oh. Kan? Ada yang okay. nak tanya private boleh. Tuan dia punya okay, Cik Din dah okey. Ha? Saya stop sharing ah. Ha? Nanti dulu Cik Din, nanti dulu. Hilangkan hitam tu Cik Din. Klik pi kat mana-mana apa? Klik pi kat mana-mana. Ah, clear Cik Din. Ha, terbaik dah Cik Din ni. Okey, siapa lagi yang tak boleh jumpa macam Cik Din? Siapa lagi? Saya dah dapat. Ha, okey. Tuan dengan Norli kita. Okey, Tuan Norli. Ini saya punya super duper senior ni. Zaman-zaman di Manjung tidur rumah kedai. Super duper sini saya. Okey, Cik Nori. Apa kita relax. Sebab apa? Kita banyak masa sebab apa? Task yang saya pilih ni tak banyak. Kalau task saya ambil yang daripada tukun tiruan tu, saya ingat pakat blur habis dengan saya blur. Task banyak ni dia beza sikit. Kita ambil task sikit lah. Clear no? Saya cakap ni clear no? Clear. Clear tuan. Cuma tadi saya nak tanya satu. Tadi tuan dah delete yang dekat main apa? Main task tu yang dia punya tuan suruh dia punya empty kan dia punya predecessor. Lepas tu bila dekat hujung tu kenapa ada balik? Bila dah habis tu saya tengok ada balik. Itulah magic, dia panggil magic yang Bill Gates dah buat. Bill Gates dah cipta orang. Sebab dia dah link balik ya. Ya, apabila kita select semua tu, kita bagi arahan, kita bagi komand yang baru. Kita bagi komand baru, link. Yang ini apa yang saya ajak ni adalah basic yang penting, asas penting. Itu yang kadang-kadang lebih kata beginner. Sebabnya beginner itulah permulaan footprint untuk ke advance seterusnya. Sebenarnya dia bukan jalan yang ni biasalah dah semua cakap beginner kan. Sebenarnya bukan beginner tau. Asas penting, footprint ni. Lepas dapat tahu footprint, cara nak bawa kereta, cara nak bagi signal, masa bila perlu, dah tahu apa semua, barulah boleh jadi F1 driver.
hinjut pi lah, kena saman kan, langgar traffic light, ikut skor hampa. Okey. Yang ni tuan tu kenapa tak jadi tu? Okay, yang mana? Yang mana? Yang mana? Tu kenapa dia tak masuk? Dia tak. Oh. Sat, yang ni cik. Yang ni cik Nurli punya ni. Ya, ya, ya. Ha, okey. Okey, cik Nurli pi dekat ID 2. Mouse ha, mouse ha. Okey, select sampai ID 12. Okey, sampai ID 12 ha. Select, okey. Op. Oh. Eh, 12, 12. Okey, tak apa, take time, relax, enjoy. Okey. Apa yang Cik Noli kena buat ialah yeah, siapa dia tu, kita bagi appraisal tinggi lah, boleh bonus lah, boleh share. Okey. Cik Noli pi dekat Inden, dan tu Outden. Outden ni kita okey, tak apa tak apa, tak apa Cik Cik ni tengok. Okey, nampak. Boleh nampak dah Cik Den. Ha, cantik ni. Save, save. Ha, save as. Save as ke apa ke. Save. Save as. Projek satu. Atau pulang nak buat projek satu ke apa. Tak apalah. Kan, hak ni nanti. Dan hak ni ke standard ni lah kan. Standard save macam Word. Microsoft apa. Word dengan Excel kan. Okay. Okay. Okay-okay lah tu. Okay ya. Okey, sekejap. Kita tengok apa yang tak kenal. Dia ada tanda soal, kan? Dia ada tanda soal. Lepas tu apa ID 8, dia ada link. Tengok, kita tengok. Tak apa, kita tenang tengok. Kita belajar daripada masalah, no? Okey. Okey, soal tu kira problem. Okey, ha, problem ah. Apabila berlaku macam ni, apa yang perlu kita buat ialah okey, Cik Noli pi select macam tadi. Daripada 1 sampai ID 12. Select macam biasa. Okey. Okey. Mouse tu pi dekat ni, pi dekat yang bahagian select tu. Okey, mana-mana boleh, bahagian select hitam lah kan. Klik kanan. Okey, nanti ya. Tonton semua, tonton perempuan dah tengok, tengoklah. Jangan tak tengoklah Nina. Okey, tengok betul-betul ya. Okey, pergi dekat information. Pelan-pelan cari Cik Noli, tak apa, pelan-pelan. Okey, information. Okey, klik. Okey. Sekarang tonton dah nampak dah dia punya multiple task information. Jadi dia punya pusat kawalan command center lah, lebih kurang macam tu lah kan. Command center untuk task. Untuk task, okey. Apa yang Cik Noli kena buat ialah klik dekat bahagian auto schedule. Jumpa dah auto schedule. Bawah, okey. Okey, tekan okey. Ha, tengok apa jadi. Cik Noli tolong cerita dekat saya. Cik Noli sebagai planner dan cerita dekat saya. Apa masalah Cik Noli yang dah selesai? Nah, Cik Noli buka ni, Amit. Buka mic. Okey, dia dah link semualah. Ha, nampak dia dah link semua. Dia dah lepas tu pula. Okey, cerita. Ha, itu je lah nak cerita. Dia okay. Ni main tak task tak kan, dia punya main kira apa mana? Dia punya technical tu saya tak kerti nak cerita macam mana. Yes. Okay, tak apa. Okay, kita share lah. Dekat sini projek Cik Noli dia dah on track balik. Dia dah masuk gerabak balik dah. Dia dah masuk satu landasan. Tadi landasan tu berselerak. Ada gerabak tergelincir, gerabak tengah tergelincir kan. Lepas tu pula main task iaitu pembinaan rumah banglo, dia dah dapat counting balik dah, iaitu sebanyak 137 hari daripada tarikh 31/7 sampailah 6/1 berdasarkan kepada kalender yang Cik Noli set tadi. Cik Noli set kalender tadi cuti hari apa?
Sabtu Ahad. Hello. Sabtu Ahad. Ah, Sabtu Ahad. Tak apa, tak ada masalah. Sabtu Ahad tak ada masalah. Kan, ada yang pihak yang set Sabtu saja cuti, ada yang apa ni pihak set Ahad saja cuti kan. Tak ada masalah. Okey. Tak apa, nanti habis nanti kursus nanti Cik Lali boleh tengok, boleh kira balik. Kira macam tengok besar saja. Sorry, Ahad je. Oh, Ahad saja. Okey. Tak apa. Okey, saya nak cerita ni, ada juga saya punya pengalaman, pernah saya jumpa klien, tengoklah JLC punya klien ke, JKR ke, kementerian ke apa, lepa kira, lepa nak buat macam orang tahu, macam Excel lah kan. Bila kira, kita kena bagi tahu kat mereka, kena bagi input data kat mereka, bahawa kalender saya set cuti pada hari sekian. Dan hari raya kurban. Sebab apa? Dia kata, siapa ni duration ni 137? Itu pasal lah saya cerita balik tentang LOI tu. LOA. LOA yang kita luluskan ni, dia ada bagi tahu kan. Yang kita nak award tender tu kan, berapa duration per day satu kan. Kita kena fix masukkan tu. Kalau kata kalau kita menang tu, kita dapat 137 lah kita kena set. Kalau kata kalau 237 lah kena set. Faham semua lah? Okay. Yang tadi pun, ada tadi saya dengar ada peserta tanya kenapa ada tanda soal kan. Tanda soal tu hilang lah selepas dah selesai. Soal tu Bill Gates tanya kita. Betul ke ni 8 hari ni? Projek hang ni daripada 31.7 sampai 6.1. Tapi total duration of project 8 hari. Betul ke? Bill Gates tanya kita. Kita persoal balik. Kita buat pembetulan. Lepas tu pula ada kawan kita tu yang dia kata ada titik perpuluhan kan. Sama juga. Solusi dia kan. Nak sah dia pun sama juga lah. Ano? Boleh faham ah? Tuan-tuan semua yang tanda faham, soal tu kat mana? Cik Nasrul. Yang kata tanda soal tu kat mana? Tanda soal tu dia tanya tadi tu yang atas sekali tu pembinaan rumah banglo duration. Masa tu Cik Noli dapat 8 hari saja. Mana boleh dapat 8 hari selepas total up semua kerja-kerja kita, total up duration semua kerja kita. Mana logik 8 hari tu yang dia tanya soal. Bill Gates tanya dia, Bill Gates tanya Cik Noli lah. Hang biar betul 8 hari kah ni? Jadi apabila kita jumpa benda-benda macam tu, something is wrong. Kita kena cari penyelesaian dia. Cara kaedah, link all the task. Link all the task ni. Okay. Cik Noli boleh faham ah? Okay. Lagi satu nak tanya. Task mode okay. Tu, kalau tengok task mode tu, semua sama je. Okay. Tepi. Tadi kita nampak. Okay. Apa dia? Apa ayat terakhir? Task mode. Kita tengok task mode. Ya. Yeah. Tengok sini. Semua sama je. Okay. Tak ada Cik nampak Nolipi. Different apa-apa. Okay. Cik Noli P kesel mouse tu dekat simbol task mode tu. Okey, tunggu dekat ada. Tu. Simbol dia tu, indication dia simbol. Okey, tunggu sat. Tunggu sat. Dia keluar mouse pula. Dia keluar tak? Arahan dia beritahu tak apa dia? Kena klik baru keluar. Automatic schedule task. Automatic schedule task. Yes. Semua ni dah automatik lah. Tak ada menu lah. Okay. Faham tak? Okay. Yang tadi tu dia ada macam simbol pingat kan? Yang tu manual. Menunjukkan manual. Jadi kita nak bagi standardkan dia ni, kita kena pergi auto semua. Auto kan? Okay. Sebab apa? Sepatutnya memang sebab semua sebenarnya, auto eh? Ya, kena auto sebab apa? Kita nak bagi track kita ni betul. Jangan pi ke orang tak apa, pi ke Danong ke, pi ke Padang Thailand ke apa kan. Kita hello? Okay. Yeah. Okay, boleh dengan cara. Okey, boleh. Soalan yang bagus tu. Dengan cara
kita adjust di processor. Macam mana nak adjust? Okay. Cik Noli, P dekat predecessor 3. Tonton tengok ah. Ada tak buka ID tau? Buka ID. Sorry. Predecessor 3. Turun. Predecessor 3. Turun bawah. Turun di bawah dia. Keempat dah. Kena ingat tau predecessor dengan ID berbeza orang. Okey, predecessor 3. Dia dekat predecessor 3 lah. Okey. Agak slow sikit sini ya. Predecessor, okey, 3. Okey, 3. Okey, okey klik dah. Ada bukan. Pergi bawah. Predecessor. Okey, klik. Double click. Okey, double click. Okey. P dekat bahagian predecessor kan tepi general tu, tepi general dengan resource. Okey, predecessor dia ada tulis finish to start kan. Okey, finish to start lah, faham tak? Okey, tekan okey. Okey, klik sekali saja dekat belakang 3 tu, klik sekali saja. Okey, letak FS. Bukan koma. Koma buang. Okey, FS. Finish start. Okey, sekarang jangan keluar lagi. Ada lagi instruction. Okey, FS. Okey, untuk menjawab persoalan kawan kita tadi tu, kan, kawan kita katakanlah dia nak task dia tu pergi balik ke depan contoh, ataupun cari balik date tu kan. Okey, apa yang kita kena buat kan? Letak tambah plus. Okey. Contoh katakanlah yang ni 18 hari. Contoh katakanlah ni sejak letak 10 hari ke? Contoh saya nak tunjuk. Contoh 10. Letak 10 saja. Okey, enter. Nampak. Boleh bagi tahu tak? Cik Noli boleh bagi tahu tak apa berlaku? Cik Noli boleh bagi tahu tak apa yang berlaku? Tambah 10 hari lah daripada 31. Yes, dekat situ dah berlakunya float. Nampak tak? Daripada milestone kita dapat, katakanlah kita dapat LOA pada 31.7. Tiba-tiba klien ada masalah, tak tahulah, mungkin kot ada masalah dengan MOFF, masalah tentang pertukaran politik ke, masalah apa-apa saja masalah. Tiba-tiba berlaku delay. Maksud dia tu lah kan, berlaku delay dari segi nak sign tu ataupun nak return back. Okey, dalam kes saya ni saya pernah involve tau. LOA ada pendua kan. Satu klien punya salinan, satu lagi kontraktor punya salinan, betul tak? Kan? Once kontraktor dia dapat, dia dah sign part dia. Tapi yang klien tu dia belum sign. Ada cerita nama pelik sikit kan. Kontrak tersebut boleh terbatal. Sebab apa? Dia kata kami tak sign lagi. Ni saya cerita ni ada masalah lah. Masalah pertukaran, kadang-kadang bajet kena tarik apa semua ni. Tu make sure kontraktor kalau dia nak dapat tu, dia kena tanya orang kan, klien kenapa tak sign lagi. Kan, selalunya yang tu lah kan. Jadi kat sini dia ada float macam tergantung. Tergantung. Tahu tak? Okey. Lah ni Cik Noli buang 10 tu. Buang 10 dengan tambah tu buang. Buang 10 dengan tambah saja. Klik kat situ juga. Okey. Plus pun buang juga. Plus apa? Okey, enter. Okey, lah ni Cik Noli dibuatlah dekat mana-mana punya processor yang Cik Noli suka. Buat dekat mana-mana pun. Buat tentang tempat lain pula. Okey, sekejap Cik Noli. Sebelum tu, dekat dua ni Cik Noli buang ni. Delete. Dua ni delete. Ada main task.
Sepatutnya dia tak ada link. Ha, okey. Cantik dah. Okey. Cik Noli buatlah dekat mana-mana yang Cik Noli sukalah. Nak untuk adjust concurrent pula. Ajar-ajar concurrent. Okey, kat sini concurrent. Ya. Concurrent tak perlu start, tak perlu tas bawah tu kita tunggu atas tu finish. Jenuh je ni. Kalau klien kata mampus projek, kalau silap je projek semua lepak work semua 6-7 tahun punya projek, mampus rogi. Tambah pula lepas duk buka VOP pula, sedap main kawan. Kan? Okey. Buat macam tadi, finish start FS. Okey, FS kan. Kalau Cik Noli nak concurrent, letak negatif. Letak tolak. Ah, tolak 10. Okey, besarkan view untuk baseline tersebut. Mari kita tengok apa dia jadi. Tengok view bawah tu, bawah sekali sebelah kanan. Bawah ni, ni kecil. Okey. Apa eh? Alamak. Sikit cantik. Okey, cantik dah. Okey, Cik Noli, apa yang Cik Noli boleh rumuskan dan boleh terang dekat klien? Early start. Kira mana? Early Cik Noli boleh bagi tahu apa? Cik Noli boleh bagi tahu apa? Okey, saya boleh startkan pengorekan tu lebih awal. Tak perlu tunggu sampai permohonan wang deposit tu dapat surat yang original punya. Hanya dengan buat pembayaran pun saya dah boleh dapat. Macam mana dapat? Ni saya punya kemahiran lah. Saya kautim kan, kawan-kawan lama. Jadi pihak berkuasa lepas tak kacau lah. Contoh. Dan dengan yuran perkhidmatan tu lain lah. Yuran perkhidmatan tu untuk buat pembayaran kepada apa ni, konsultan pun kan. Walaupun tak dapat perusahaan merancang pun saya boleh buat. Tapi kami buat cara internal. Kebenaran awal lah, kebenaran awal. Kebenaran cara lisan lah kan. Contoh, tapi lisan pun kena hati-hati. Kena ada juga hitam putih kita. Melalui email ke, melalui surat yang bukan official ke apa kan. Tapi selalunya yang bagi kebenaran macam ni selalunya macam projek sendiri punya lah kan. Sendiri punya macam perumahan ke kan. Buat rumah lot sendiri kan. Jadi kontraktor dia tu dia ada kemahiran. Kontraktor yang nak buat tu. Kontraktor tu lah CAM. Maksud dia CUM lah. CAM arkitek, CAM engineer, CAM klien, CAM macam-macam CAM lah. Selalunya dia akan pergi majlis ni, dia kautim sendiri. Macam tu lah. Macam mana Cik Noli, ada apa persoalan nak? Habis dah. Okay, tanya. Ya. Maksud tuan, apa dia tadi? Apa dia ulang sikit? Okay. Oh, tuan nak pilih kat situ? Okay. Kalau tuan pilih kat situ, kalau tuan pilih kat situ, tak akan bergerak sampai bila-bila. Dia tak akan bergerak lah. Dia tak akan bergerak. Sebab apa? Auto schedule. Itulah kelebihan auto schedule dengan berbanding dengan manual schedule. Manual schedule tu dia ada beza dia pada warna tas. Manual schedule, warna tas dia ialah biru, biru nak sebam-sebam sikit. Kalau auto schedule, biru dia macam biru yang kita tengok ni ya. Boleh faham tak? Tuan. Apa ni, tuan kena adjust juga dekat predecessor. Ini yang saya cerita ni untuk teknik task link relationship jenis finish start. Bagaimana pula dengan SS start? Sama juga, teknik sama juga, cuma type of link sahaja yang menentukan perbezaannya. Tetapi JKR tak mau hak lain, dia nak finish start je. Sebenarnya di dalam sistem Microsoft Project ni
dia kena, pihak klien kena berlaku adil lah kan. Kena berlaku adil lah sebab apa? Kita yang merancang. Lepa yang tentukan. Contohnya tu lah kan. Ha, kita merancang. Jadi kita, jadi lepa kena menghormati lah perancangan kita. Tetapi pihak JKR setelah masalah-masalah yang lalu, lepa dapat identify, ha, projek banyaklah, banyak kena retender sampai 3-4 kali kan. Betul kan? Betul kan? Wakil-wakil JKR kan dalam ni kan. Jadi mereka cari satu solusi. Solusi untuk menetapkan satu atau apa, macam requirement lah, macam NQA lah. Contoh NQA kan. Mereka nak letakkan satu macam checklist yang tetap. Semua relationship task link ni mesti adalah jenis finish task. Hal lain-lain pun tak mau. Jadi kita terpaksa ikut lah. Tapi kalau dengan kementerian lain ataupun GLC yang lain, klien lain tetap bebas. Bebas. At least dia jangan delay lah. Maksudnya dia macam tu lah kan. Ada apa-apa lagi nak tanya? Ada apa-apa lagi tak? Ada apa-apa tak? Sebab apa? Nanti lepas kita sambung nanti, lepas solat apa semua tu, kita nak start kepada resource. Bagaimana nak masuk resource. Actually kita dah ikut jadual ni. Jangan risau tuan-tuan, jangan risau. Kan? Sebab tu saya pilih task tak banyak, saya pilih dalam 11-12 kan. Saya tak mau ambil exercise daripada tukun tiruan tu. Cuma tukun tiruan tu kita hanya guna dia untuk formalization nanti. Untuk masukkan formula macam mana kita nak adakan insert column semua tu. Ha, yang tu ni kita nak advance kan. Asas wajib. Ha, asas wajib. Orang kata apa? Road to advance lah, kata, road to advance lah. Ada apa-apa siapa nak tanya ni? Cik Doli? Ada yang tak faham Cik Doli? Nak tanya Cik Doli? Jangan, tak apa. Jangan kata kisah kasi janggal apa. Ha? Ada, kita tanya. Tak malu lah, tanya je ni. Oh, tanya. tanya. Sebab apa? Lepas. Okay. Okay. Yes, contoh katakanlah task baru tu di bawah task nombor 6. Cik Noli. Cik Noli terkeluar ah. Tak apa, okey. Lah ni. Cik ni nah. Cik Nias daripada KTKT. Ha, apa ni cik daripada KPKT nak slide presentation. Boleh? Masuk. Ha, share presentation. Ha, tuan masuk jadi tuan KPKT masuk. Ha, okey. Ya. Okey, cantik, nice. Cantik. Cantik tapi cantik tu kan cantik. Semuanya tak ada perkara lah kan. Ha, kalau tuan nak buat perkara boleh juga. Okey, tuan pergi dekat ID 5. ID 5 kan. Okey, ID 5. Tuan rasa boleh ni start ni kan. Lepas selang daripada atas nombor 4 tu dalam 2-3 hari aku boleh jalan lah. Apa yang perlu tuan buat? Pergi kepada predecessor nombor 4. Okey, klik sekali. Both FS, finish start. Okey, tuan nak jadikan concurrent kan? Kalau concurrent, tolak. Ikut suka lah berapa hari tak nak. Terpulang pada tuan lah. Berapa hari pun tuan nak tolak daripada 14 hari tadi tu kat atas tu. Faham tak? Okey, kata 5. Okey, enter. Nampak? Boleh cerita sikit kat saya? Boleh cerita? Cara present.
kita nak present kan, kita nak present kepada klien. Dah? Oh, ya. Sebab apa kita rasa? Ya, ya, ya. Sebab apa kita rasa benda tu boleh concurrent. Mungkin ialah mungkin kita boleh shortcut kan, kita pick up PBT kan, kita boleh shortcut. Kawan-kawan lah, kawan-kawan lama. Dia kata, oh aku boleh buat, tak ada masalah. Boleh. Kan? Tak ada. Kalau katalah, okey. Kan? Boleh-boleh faham? Huh? Ada apa-apa yang nak tanya? Sebelum kita rehat. Kita rehat, lepas tu kita kembali, kita tumpu kepada resource. Macam mana kita nak masuk resource? Ada? Man, saya nak share screen kejap. Ah oh, boleh. Saya nanti dulu. Okay. Nak tanya KPKT ni. KPKT ada lagi tak? KPKT. Okey. Okey, baik. Okey. Lepas tak, tuan? Sekejap. Dia tengah lari. Okey. Saya sekejap lah. Ali, sekejap Ali ya. Saya nak tanya. Okay, kita ada 2, 4, 6, 8 orang. 9 ni. 9 orang. Sepatutnya kita... Oh, kejap. Sepatutnya kita ada berapa orang semua? Tadi ada 11 pun. Tadi ada 11 betul ya lah ni? So, saya tak boleh tak nampak lah ni. Sebab saya pun terlalu beri, saya tak mau. Saya tak mahu ada yang ni kan tak syok lah kan, sebab duit yang pos saya dah balas lah kan, tak boleh lah sebab ini dia tak boleh jawab kan, tak apa, tak apa lah. Haa, 15 orang clear. Fauzan ha, tolong jaga lah, jangan bagi lepas terlepas lah. Nanti aku kena jawab di akhirat tu. Haa, kita dah balas dia, dah balas kan. Sebab kelas sebab kelas ni berpanjangan sampai siapa dulu mati, bye-bye lah kan. Tak apa lah, yang tu dia boleh buat dah bangunan di syurga. Ada 10 orang ke kan, cik? Ada 10 orang. Ramai orang apa ni? Masuk dua apa tu? Dua device. Ada yang dah rehat ke? Ada yang dah rehat. Tak apa lah. Nanti saya akan buka dalam grup kan. Nanti saya tanya ni. Saya tanya direct apa. Okey, teruskan Ali, teruskan. Okay. Apa masa ada nampak apa-apa yang tak kena? Saya nak tanya yang Tasmud ni. Dia masih lagi pin. Macam tadi tuan okey, macam tadi tuan Norin tanya kan. Siapa ni biru? Semua biru sama. Okey. Kenapa dia ada orang tak apa pancingnya apa? Ada mak pancingnya apa? Mak apa ni? Apa panggil tu? Pin tu menunjukkan manual. Hang kena cucuk manual lah. Jadi kena jadikan auto schedule. Apa yang perlu Ali buat ialah seperti yang Bang Din kita buat tadi tu. Okay. Select semua lah. Okay. Lepas tu pi ke link. Pi dekat link atas tu. Sini. Atas sekali. Buka dekat atas. Yes. Okay. Link. Ni ya? Yes. Baca dulu. Tak apa. So that one task cannot start until another task is finished. You can also link task. For example, use a start to start link when two tasks need to start at the same time. Okay. Yang tu example. Dia kata SS tu yang start tu example. Tapi JKR dia nak FS ni start. Okay, tekan. Tak jadi tuan. Ada something wrong. Saya sebenarnya dah try okay. Juga sendiri tadi tak jadi. Okay, tak apa. Klik mouse sebelah kanan. Dekat mana-mana lah klik sini. Klik mouse sebelah kanan. Mana-mana boleh. Okay, pergi dekat information. Buat macam Tuan Noli buat tadi. Okay. Select auto schedule. Okay. Tu. Nampak dah. Apa beza dia auto dengan manual ni? Manual ni dia macam ni, tak? Manual ni kadang-kadang apabila kita nak insert task baru, dia tak bergerak.
Bila tak bergerak, dalam keadaan kekalutan kita dengan ditindas oleh jabatan, dengan tindas dengan masalah ni, masalah ni. Sabar lah, kita tak akan nampak dah. Tambah-tambah pula tahniah kita ada 1,000. Mampus bang. Mampus lah nak tengok. Babai lah. Sikit je yang bergerak, yang lain tu tak bergerak. Jadi ia mendatangkan efek apabila kita nak tracking nanti. Kita nak update projek, kita akan ketinggalan. Kadang-kadang tu kan terbuka link. Dia macam tali pinggang lah abang, tali pinggang lah. Abang nak auto ke ataupun apa ni manual. Kalau kata tak pakai tali pinggang tu, kita kata manual lah. Kalau pakai tali pinggang tu auto lah. Bila kena langgar, okey aku okey. Selamat tak pakai tali pinggang, boom, hentam, bye-bye. Ibarat ni tu lah. Contoh lah. Lepas tu tuan cakap yang mentas tak boleh ada predecessors kan? Macam yang nombor 2 ni. Tak boleh dah. Kena delete. Delete je. Okey. Delete. Okey. Biar dia link kepada ni lah kan. Ada apa-apa lagi nak tanya lah? Asal-asal nak tanya lagi lah. Sebelum kita nak pergi rehat dan sembahyang lah. Pukul 2:30 kita boleh kembali tak? Pukul 2:30. Boleh tak insyaAllah. Okey alhamdulillah. Okey. Boleh. Memang target saya punya schedule kita ni kalau lepas solat tu resource kira cantik eh. Cantik dah lah. Kita tak over schedule, tak delay eh. Okey dah kalau yang tu kita jumpa 2:30 dah. Okey cik. Okey, terima kasih banyak semua. Okey, baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey.